Untuk simen, simen. Video, ah ni ni. Tu dia, ha. Hari ni 2 Oktober. Dah separuh dah naik batu lah. Lock. Oh, cantik lah. Empat air bulan Oktober. Oh, siap depan. Bumbung betul. Enam Oktober. Hari ini 8 bulan Oktober. Oktober. Bumbung dah siap. Laser, hari ni 22 bulan. Laser, sudah. Jap je. Dalam belum, luar belum. Thank you.
Ini 26 Oktober. Yang menyampai dengan apa tak suci di Singapura ni? Tidak banyak. Okey bang. Basah kan dulu eh. Okey bang. Harus oh. Masak. Jagung bisa waktu jagung yang arep. Thank you.
tolong. Apa sebab tak telefon bang? Ha? Tapi hari tu hari. Tarik mula-mula. Ha, nampak. Kaki lima dah siap. Ambil sikit-sikit. Apa? Masuk aku YouTube. Ada channel ke? Ada. Saluran. Abang macam ni? Tak. Endun? Kualiti, kualiti ngecat. Nampak macam senang. Cermin dah pasang. Hari ni 10 hari bulan. Pintu dah siap, cermin dah siap. Cantik rumah. Ambil video eh kak eh. Hari ngecat lah. Tak nanti lah. Ya. Esok ke? Esok lah. Eh? Ha. 2 minit, 3 minit ke? Rumah baru. Orang masuk hari. Jadi dulu rumah mana dia gambar? Tak ada. Rumah baru ni alhamdulillah bang. Terima kasihlah saya dapat rakamkan. Nak buat mula daripada masuk lah. Ha? Rakam lah. Okey, tak apa. Tak lama lagi lampu ni masuk ni. Ni? Tak. Okey, lampu. Terima kasih Allah. Oh, cantik. Kita tak lagi pasang lah ni. Lampu ni. Alhamdulillah. Okay. Terima kasih kerana sudi datang ke rumah saya. Okay. Bye. Terima kasih. Anak tadi nak cakap apa? Ni, kunci ni. Cepat. Tak nak tahu. Okay. Terima kasih. Terima kasih. Okay, sama. Okay. Ini dia. Okay. Terima kasih. InsyaAllah. Ini lampu ni tak lama lagi ni.